sebenarnya gue punya perut siapa tiga kali saya punya perut nimpu perut saya dalam keadaan yang tenang tapi dalam dokter baru kan selama seminggu dia tadi sedikit sebelum saya kena diserah saya makan saya dibekalkan ubat yang banyak lah tapi luka yang besar membuatkan tak ada tenaga lepas tu kena dengan bantuan ni lah bantuan buat dalam saya untuk suap makan suap ubat bangun untuk buang air besar air kecil tapi pada 28 mak dalam saya mengenalkan eksena pun saya saya susah sangat nak kaya produk-produk ni sebab macam tak ready tapi sebab disebabkan kawan mak saya tu pernah kena stroke siapa yang buat benda-benda jangan nak bagi kiat saya kenal kawan dia sekarang dia kena naik motor boleh pergi ni saya bukit kan kenapa dia boleh kan saya buat kena stroke saya mau operation tak put lepas tu mak saya kata biasalah kan tak ada duit dah kan mahal tapi saya fikir pula dia rata ni untuk dia sendiri kan dia pergi dia selesai jual cuba dengan dia saya makan pagi tu dia pergi makan lepas tu dah malam tidur pukul 3 pagi nak terkencing bila nak terkencing saya kena panggil dia lepas saya tiba bangun bila bangun aku boleh bangun duduk kaki rasa keringat sebab bila saya dah badan besar dia nak operik ubat bis tu selalu tinggi selama seminggu dia dah siap operik dia kan dah ubat bis jadi bila dah kena bis badan kita ni macam tak ok lah lepas tu bila dah tambahkan Aizera saya boleh bangun saya terkejut boleh bangun boleh terkejut ni esok pagi subuh mak saya bangun untuk masak nasi lemak dia cakap siapa panggil siapa angkat siapa tarik saya sendiri saya cakap baru makan pagi tadi dah nampak hasil dia lepas tu saya tak pergi bila dah aku buat pergi tanpa banyak cuci pun bukan buat pergi sebab tak perut sakit jadi pada dia rasa beban lepas tu dia rasa macam tak kuat sebab kan saya pun ada tau saya ada tau saya ada gastrik bila makan ubat seperti yang sebelum makan gastrik saya macam kena hidup dengan pisau perut dah lah perut dah pengalaman lah bila saya nak makan gastrik rasa pedih tu macam biasa-biasa macam oh tak nak makan lagi ni saya rasa macam tu lepas tu kot saya ni kan bakal ubat ni berhubung macam orang lelaki isap opok berhubung putih pijak-pijak so Pak Ibu saya beli ubat ubat tu lepas buat dalam sakit kena makan sehari 4 kali kalau tidak saya memang tak ada energi dah macam tu bila saya dah makan isap saya rasa macam mula cakap makan ubat macam tu pagi-pagi tapi